Iya buat rock bending bro. Sudah kena bro. Ikan lompat-lompat. Untuk Papa Bear. Papa Bear. Papa Bear. Wih jauh lah ni. Tak tahu ni ikan apa ni, ikan lompat-lompat lah. Takkan siakap lah. Come on, come on. Look at that rock band Papa bro. Bear. Papa Bear for you lah Papa Bear. Look at that rock band. Ikan lompat-lompat eh. Opening lah ni Rod. Mana dia tak nampak? Cross sama line eh? Tak apa. Ikan ni lompat-lompat je. Lubang sil. Awan cross lah. Awan pergi mana? Pergi over sama Rod. Cross abon, sini abon. Ui, besar ke. Let abon. Ni siakap. Tengah rekod ni. Hai abon, besar sial. Dah mata kail lah jaga-jaga. Oh, syuk ni, steam ni. Okay, sekarang kan masalahnya kan kita nak kena buka ni. Ni macam ikan susu lah. Bukan lah. Okay. Jam. Papa Bear.